بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, hari ini kita bersama lagi, jumpa lagi dalam di Akademi Sunnah. Alhamdulillah, buat kali ke kali dah banyak dah. Tapi dah lama tak online dengan ataupun live dengan Akademi Sunnah. Buat kuasa pun kita sedikit sibuk. Tapi Alhamdulillah, bulan Syawal ni kita boleh balik tahsinul Quran. Allah, siapa yang berminat nak baca sama-sama boleh bagi tahu dekat FB ni, nanti Syekh Safwan akan bagi link untuk kita baca sama-sama. So, hari ni kita akan baca surah Al-Haqqah. Satu yang okay. Surah Al-Haqqah ni surah, sebuah surah yang tak berapa panjang. Dia hanya ada bagi tahu dua muka saja. Dan ada 52 ayat pendek. Surah yang sangat senang untuk dihafal. InsyaAllah hari ni kita akan buat seperti biasa, kita baca dan kita akan tengok apa hukum-hukum yang ada dalam surah Al-Haqqah. Okay. Saya akan mula sekarang. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haqqah. Mal-Haqqah. Wa ma أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. Tengok ayat pertama, kedua dan ketiga. Tiga ayat yang pertama ni ada perkataan Al-Haqqah. Pada perkataan Al-Haqqah tu mad lazim. Mad lazim harfi musaqqal. Mad lazim harfi musaqqal apabila ada syaddah selepas tanda panjang tu Al-Haqqah. Tapi nak senang cerita, kalau tak nak ingat nama belakang dia, mad lazim mestilah dibaca dengan 6 harakat. Semua mad lazim. Tak kira mad lazim harfi musaqqal, mad lazim harfi mukhaffaf, mad lazim kalimi musaqqal, mad lazim kalimi mukhaffaf. Semua kena baca 6 harakat. So, kena jaga-jaga itu lah. Kalau nak baca sambung boleh. Al-Haqqatu وما أدراك ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة وما دو لما جائز لما جائز يبني باتشة دو مبات dengan 6. Okay. So, kita boleh baca dua. Itu kalau kita nak sambung tiga ayat tu, kita boleh baca dua rakaat ya. Wama tu. So, kita boleh lengkapkanlah.
Ataupun mad jaiz. Mad jaiz 2, 4 ataupun 6. Yang ke seterusnya, ayat seterusnya. Pada ayat ketiga, ada adra. Adra tu mad. Bukan mad. Qalqalah. Qalqalah sughra. Pada pertengahan bacaan, kalau ada huruf Qalqalah, Qutubu jaddan. Ada qot, qaf, ta, ba ataupun jim ataupun dal, dia kena baca qalqalah sughra, qalqalah kecil. Okay. Adra kama. Okay. Yang seterusnya, kazzabat thamud wa adum bil qari'ah. Kazzabat thamud. Ta tu bila dalam keadaan sukun, kita kena bagi bunyi. Bunyi dia tu. Kazzabat Thamud wa'adum bil-qari'ah. Wa'adum. Dal, dhammah tu, asal dia ialah tanwin. So, biasanya kalau tanwin, kalau ada mim kecil yang ekor panjang ni, dia adalah iqlab. Iqlab adalah nun mati ataupun tanwin, nun sakinah ataupun tanwin jumpa dengan ba. Wa'adun bil qari'ah. Okey, tu. Seterusnya, fa amma thamud fa uhliku bit taghiyah. Fa amma wajib al ghunnah min ashaddadah. Thamud fa uhliku bit taghiyah. Fa'uhliku. Ha, situ pun ada satu hukum iaitu mad asli. Uhliku tu. Okay. Setiap kali kita jumpa keadaan macam ni, dhammah, waw, sukun, ada alif satu lagi. Dia, alif tu dia tak mengganggu apa-apa. Seolah-olah dia tak ada kat situ dalam bacaan. Fa'uhliku bitawiyah. Maksudnya ku tu dua harakat lah. Dia tak boleh baca lagi panjang ataupun kita baca pendek. Banyak orang yang saya selalu dengar orang baca, dia baca pendek. Jadi kalau baca pendek itu dia satu kesalahan. Ayat seterusnya. Wa amma, sama juga tu, wajib al-ghunnah. Adun fa'uhliku. Adun fa'uhliku. Itu ikhfa hakiki. Tanwin jumpa dengan fa. Fa'uhliku birihin sarsarin. Birihin sarsarin itu pun ikhfa hakiki. Sarsarin atiyah. Sarsarin atiyah. Itu izhar halqi. Sarsarin atiyah. Izhar halqi ada berapa? 6 huruf. Ingat. Hamzah. Ha, ha, kho, ain dengan ghain. So ni jumpa dengan ain. Tanwin ataupun nun sakinah jumpa dengan ain. Sakharaha alaihim sab'a layalin. Sab'a layalin. Okay. Sakharaha alaihim sab'a. Alaihim sab'a tu izhar syafawi. Mim sakinah jumpa dengan sin. Sab'a layalin. Situ ada qalqalah sughra. Sab'a layalin wa thamaniyah. Layalin wa thamaniyah. Ikhfa. Ikhfa. Tanwin jumpa dengan waw. Itu ialah idgham. Ma'al ghunnah. Wa thamaniyat ayyamin husuma. Ayyamin husuma. Macam tadi juga. Jumpa ain. Ini jumpa ha. Idgham. Sorry, izhar halqi. Husuman fatar. Kalau sambung, husuman. Kalau kita berhenti, sorry. Kalau kita berhenti, husuma. Itu jadi mat. Mat iwat. Ha? Kalau kita berhenti situ. Kalau kita sambung, dia akan jadi fatarul qawma. Itu adalah ikhfa hakiki.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم كأن فيها صرعى كأنهم وجب غنى هم أعجاز إظهار شفوي أعجاز نخل خاوية بعد الله تنوين بخاء إظهار حلقي فهل ترى لهم من باقية فهل ترى لهم فهل ترى لهم لهم ميم هاتو هذا ميم ما تيجي بالميم لا إدغام إدغام شفوي ميم ما تيجي بالميم ميم باقية نسافر نقول نبا كي يلاقي إلى إطلاب أوكي Alright, pergi ke surat seterusnya. Okey, untuk ending ayat surah yang apa ni, muka surat pertama ni, ending dia, akhiran dia semua huruf ta marbutah. Okay, kalau huruf ta marbutah, kita kalau habis, kita habiskan dia, dia akan jadi huruf ha. Jadi tak boleh bunyi huruf ta. Sambung macam kita. A'udzubillah ni syaitan. وَجَاءَ فِرْعَوْنُ وَمَنْ قَبْلَهُ وَالْمُؤْتَفِكَاتُ بِالْخَاطِئَةِ فَعَصَوْا رَسُولَ رَبِّهِمْ فَأَخَذَهُمْ أَخْذَةً رَابِيَةً إِنَّا لَمَّا طَغَى الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا
Okey. Baris paling atas. Wajah Fir'aun. Wajah Allah mat. Mat wajib. Mak wajib sebab dia dalam kataan yang sama. Mak wajib. Mak wajib dia baca 2, 4 ataupun 6 harakat. 2, 4 ataupun 5 harakat. Wajaa fir'aunu. Okey, pada kataan fir'aun tu dia ada ra tarqiq. Ra tarqiq. Kita baca nipis lah sebab dia sebelum tu baris dia baris kasrah. Fir'aun. Kita baca fir'aun. Kita baca fir'aun. وَجَاءَ فِرْعَوْنُ وَمَنْ قَبْلَهُ وَمَنْ قَبْلَهُ إِخْفَى حَقِيقِي selepas dia huruf tafkhim, huruf berat. So dia kena, bacaan dia tu lebih kepada, lebih berat sikit. وَمَنْ قَبْلَهُ قَبْلَهُ ada qalqalah sughra. قَبْلَهُ maksilah sughra ataupun maksilah qasirah. وَالْمُؤْتَفِكَاتُ بِالْخَاطِئَةِ. Okay, satu benda saya nak sebut ni. Huruf Hamzah, apabila dia tak kira lah dalam keadaan fathah, kasrah, dhammah ataupun dalam keadaan sukun, pastikan jangan bunyi Ain. Walaupun huruf dia tu lebih, lebih macam nak dekat dengan huruf Ain. Banyak orang yang akan buat kesilapan yang tukarkan huruf Hamzah ni kepada huruf Ain. Wal mu'tafikatu bil khati'ah. Yang bunyi wal mu'tafikatu bil khati'ah. Dia kena bunyi ah. Macam huruf alif bari atas. Fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadahum akhzatan rabiyah. Fa'asaw. Okay, fa'asaw. Jaga tu. Apabila huruf sad, jangan bunyi macam huruf sin. Ha, banyak orang baca fa'asaw. Fa'asaw. Fa'asaw ialah bunyi huruf sin. Dan jangan juga bunyi huruf sa. Fa'asaw. Ha, dia kena bunyi fa'asaw rasul. Fa'asaw rasula. Okay. Huruf sa ni dia lebih tebal lagi pada huruf sin. Okay. Huruf tafkhim. Rasula rabbihim fa. Itu ada. Ada izhar syafawi. Rabbi himfa. Himfa. Okay. Fa'akhadahum akhdata rabiyahum. Akhdata pun. Izhar syafawi. Akhdata rabiyah itu. Idgham bila gunnah. Tanwin jumpa dengan ra. Rabiyah. Inna lamma. Itu ada nun musyadadah. Mim musyadadah. Dua kali. Wajib gunnah. طَغَى الْمَاءُ مَاءُ وَاجِبْ حَمَلْنَاكُمْ فِي حَمَلْنَاكُمْ فِي نَاتُ مَأْثْلِي ثُمَّ طَبِئِي كُمْ فِي إِظْهَارْ شَفَوِي فِي الْجَارِيَةِ لِنَجْعَلَهَا وَقَلَى سُهْرَى نَجْعَ هَلَكُمْ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ تَذْكِرَةً وَتَعِيَهَا أُذُنٌ وَاعِيَةٌ إِدْغَام مَعَ الْغُنَّةِ وَتَعِيَهَا أُذُنٌ مَا جَائِز هَا أُذُنٌ حَمْزَةُ dia berada dalam perkataan yang lain. Udhunu wa'iyah idgham ma'al gunnah ataupun idgham bi gunnah wa'iyah. Okay. Fa'idha nufiqa fi suri nafkhatun wahidah. Nafkhatun wahidah itu ada idgham ma'al gunnah tun wadu wahidah asli. Wahumilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahidah. Fadukkata dakkatan wahidah. Itu pun ada. Idgham ma'al gunnah. Tau wahidah.
فيومئذ وقعت الواقعة. ذو واتبر الغام معلومة. وانشقت السماء، وانشأ إخفاء حقيقي، السماء ما واجب، فهي يومئذ وهي تودي إدغام سكيلك تنوين يبقى نواو إدغام مع الغنة إدغام بغنة. والملك على أرجائها، على واجب سوري على مجائز أرجائها واجب. ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. ويحمل عرش ربك فوقهم خمية إظهار شفوي ميم ساكنة جبنية. يومئذ ثمانية إخفاء تيكي هروب ترقيق. يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون تنوين يمكن تامو داري إخفاء حقيقي تعرضون وكبنتي هتو دي جدي ما عارض للسكون وكبنتي سامبون تعديلا يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. منكم إخفاء حقيقي نون ساكنة جبن كاف كم خافية إظهار شفوي. فأما وجب هنا من أوتي من أو تو إظهار حقي. أوتي كتابه، أوتي كتابه، أوتي كتابه. تلمأ بدل همزة لو كان ما أصلي كتابه مأصلة هودو بيمينه مأصلة هجيه. فيقول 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 هاؤم اقرءوا كتابيه. هاؤم اقرءوا شفتوا هذا ما واجب. هاؤم اقرءوا كتابيه. إني ظننت إخفاءك أني وجب هنا ملاق حسابية إظهر حلقي. فهو في عيشة راضية إدغام بلونه. في جنة عالية إظهر وجب هنا جنة عالية إظهار حلقي. قطوفها دانية. قطوفها تلمع أصلي قطوفها دا تلمع أصلي دانية. كلوا واشربوا هنيئا هنيئا ما واجب جدو أتؤم بما أدي إقلاب بما أسلفتم. ثم جائز تم في إظهار شفوي. في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه من أوتي وأما وجب هنا من أوتي إظهار حلقي. كتابه بشماله. كتابه مأصلة صغرى بشماله مأصلة صغرى.
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه. لم أوت كتابيه. اوكي، لم أوت كتابيه إظهار شفوي من ساكنة كنا همزة. أوت بدل أوت بدل أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه. إظهار شفوي لكي لم أدري قلقلة صغرى ما حسابيه. يا ليتها كانت القاضية. تمام، يا ليتها، يا ليتها كانت القاضية. هنا عدل ما أصلي ما أصلي ما أصلي ما أصلي. ما أغنى عني ماليه، ما أغنى عني ماليه. كده مات ما جائز. أغنى عني ماليه، ما أصلي ما. هلك عني سلطانية. Jadi ada dua ayat ni, kalau ayat 28 dan 29 kalau kita nak sambung, kita kena sakta. Kalau kita tak sambung, berhenti je lah. Kalau nak sambung, contohnya macam ni. Ma aqna anni maliyah. Halaka anni sultaniyah. Jadi tak boleh sambung. Ma aghna anni maliyah halaka. Tak boleh. Dalam qiraat kita, dia kena saktah. Sebab tu ada sin kat atas tu. Okay. Anni maliyah. Tu ada wazibawna, lepas tu ma'asli, maliyah ma'asli. Halaka anni sultaniyah ma'asli juga. Mak tabi'i, sultaniyah ma'asli lagi. خذوه فغلوه. Ini pun, ini dah baru pertama kali ayat dalam surah ni berakhir dengan ma'arik li sukun. Luh tu, dia boleh baca 246. خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. Sama. Ma'arik li sukun. ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. ثم تو تادي آية اسمه ثم الجحيم وجب غنه ميم مشددة صلوه مع عريض سكون. ثم lagi sekali lepas tu وجب غنه في سلسلة ذرعها ذرعها تو ada إخفاء حقيقي. سبعون ذراعا فاسلكوه. إخفاء حقيقي تنوين جبل غفا. إنه مأصلة صغرى كان لا يؤمن. كان لا مأصلي لا مأصلي يؤمن بالله العظيم. معرفة ولا يحض على طعام المسكين. معرف للسكون. Okay. Kita pergi pada page seterusnya. Ada siapa nak sama-sama baca? Boleh komen kat sini. Boleh komen. Nak baca. Nanti kita akan apa ni? Kita akan bawa dan bagi link untuk kita baca sama. Kita dengar dan baca. Eh? Alright, seterusnya ayat yang ke 20, sorry, 35. Right? فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين
لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين وإن فما منكم من أحد عنه جاء فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Okay. Kita tengok hukum dia pada ayat teratas tu untuk page yang ketiga surah Al-Haqqah ni. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ. Situ ada ma'asli, hamim, hamim. Terakhir tu, ma'arid, ma'arid lisukun. وَلَا تَطَعْ وَلَا طُعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِي مُنْ إِلَّا إِظْهَرْ حَلْقِي مِنْ غِسْلِين إِظْهَرْ حَلْقِي نُنْ سَكِنَنْ جَبْنَ غَيْن غِسْلِين مَعَرِيد لِسُكُون لَا يَأْكُلُهُ إِلَّا الْخَاطِئُونَ لَا يَأْكُلُهُ هُو شتو مَعْصِلَة كُبْرَة أتوفو مَعْصِلة طويلة إلا الخاطئون أخيراً يا ما عريض لسكون فلا أقسم بما تبصرون فلا أقسم فلا تو ما جائز أقسم قلقلة صغرى بما تبصرون ما أصلي ما طبيعي تبصرون qalqalah sughra dan berakhir dengan sama dengan ayat sebelum-sebelum ni beberapa ayat sebelum ni ma'arid disukun wa ma la tubsirun ada qalqalah sughra tub tu sirun ma'arid disukun innahu wajibahunnah dengan maksilah laqawlu rasulin karim lin karim ikhfa akiki karim ma ari disukun wa ma huwa biqawli sya'ir qalilan ma tu'minun qalilan ma tu'minun sedikit sorry sedikit qalilan qalilam tanwinnya pun dengan mim
idgham ma'al gunnah. Sedikit saja yang beriman. Okay. Ma tu'minun. Qalilam ma tu'minun. Wala biqawli kahin. Wala biqawli kahin. Ada maksud itu. Kahin. Maksud kahin itu hin. Kalau kita sambung. Kahinin qalila ikhfa'tiki huruf tafkhim. Qalilam ma tadhakkarun. Qalilam ma tadhakkarun. Qalilam. Idgham ma'al gunnah. Tadhakkarun. Ma'arid disukun. Tanzilum. Ikhfa. Hakiki. Tanzilun. Lummi. Idgham ma'al gunnah. Min rabbi. Idgham bila gunnah. Rabbil alamin. Apa akhiran ni pun. Ma'arid. Ma'arid disukun. Walau taqawwala alayna ba'dal aqawil. Itu ada akhirnya ma'arid disukun la akhadna minhu bil yamin. Okey, sini nak tekan sikit pasal huruf zal sukun. La akhadna, la akhadna, jangan baca la akhaz, la akhadna. Dia kena bawa huruf tu, dia tak boleh bagi pantulan. Kalau kita baca wa akhadna, dia akan bunyi seperti apa orang panggil? Qalqalah lah. Okey. Yang seterusnya thumma laqata'na, thumma wajib gunnah laqata'na minhul watin, minhul watin. Situ ada izhar halqi minhu dah. Minhul watin. Dan akhir dia juga dengan ma'arid sukun. Fama minkum. Ikhfa hakiki minkum. Kum min. Idgham. Idgham syafawi. Minkum. Okay, idgham syafawi. Min ahadin. Izhar. Halqi. Ahadin anhu. Dua kali izhar halqi itu. Tiga lah. Min satu. Min a satu. Din a dua. Anhu. Tiga. Semua mak. Sorry. Semua izhar halqi. So semua tak guna. Min ahadin anhu. Hajizin. Okay. Semua. Dan akhir dia. Mak arid. Sukun. Wa innahu wajib gunnah dengan maksilah la tadhkiratul lil muttaqin. La tadhkiratul lil muttaqin. Sekali lagi ni za sukun. La tadhkiratul lil muttaqin. Tul lil muttaqin. Tul adalah idgham laisa bi gunnah lil muttaqin. Ma'arid la sukun. Wa inna wajib gunnah nun musyaddadah. La na'lamu anna minkum anna nun syaddah lagi kena gunnah lah. Wa inna la na'lamu anna minkum minkum. Sorry, daripada awal tadi tak sebut ikhfa hakiki ni, dia kena gunnah. Orang Melayu panggil dengung lah. Anna minkum minkum ikhfa hakiki kum ma'kummu. Itu ada idgham syafawi lagi sekali. Idgham syafawi. Mukadzibin. Ma'arik dan sukun akhir dia. Wa innahu. Wajib bagunah dengan maksilah sughra. La hasratun ala. Situ. Izhar halqi. Alal kafirin. Akhiran dia. Ending dia. Ma'arik dan sukun. Wa innahu nun syaddadah maksilah la haqqul yaqin. Okey, sikit peringatan untuk dalam bacaan alif lam qamariyah ataupun alif lam yang dibaca lam tu. So kena lam tu dia kena bagi bacaan, dia kena baca dulu lam tu bagi jelas.
وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ. Jangan baca وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ. Nah, kalau baca لَحَقُّ الْيَقِينِ, dia jadi kokolah. Nah, salah. لَحَقُّ الْيَقِينِ. Nah, cara dia nak praktis, لَحَقُّ الْيَقِينِ. لَحَقُّ الْيَقِينِ. Maksudnya kita kena baca satu-satulah. Jangan bawa. Bawa dia ni, dia akan jadi seolah-olah bunyi qalqalah. Lahaqqul yaqin dengan lahaqqul yaqin, dua yang berbeza. Ayat akhir, fasabbih bismi rabbikal azim. Fasabbih bismi. Nah, jangan baca fasabbih bismi rabbikal azim. Nak cepat eh? Itu satu kesalahan. Fasabbih bismi rabbikal azim. Sin tu, huruf sin, sukun. Dia, kalau bacaan dia kena macam za tadi. Bismi, baca, bawa sikit. Bismi rabbikal azim. Kalau kita buat laju, bismi rabbikal azim. Macam bismillahirrahmanirrahim. Kalau baca bismillah tu actually salah. Nah, tu satu kesalahan yang biasa orang buat. Mungkin tak perasan, hari ni kita belajar satu yang barulah. Ataupun revise balik bacaan kita. Okay. Ada yang nak baca? Sama-sama? Baca sikit pun tak apa. Ayat, muka surat pertama, ayat 1 hingga 8 je ke? Nak baca, nak cuba? Kita boleh cuba sama-sama. InsyaAllah. Kita buka. Okay, dalam surah ni tadi kita dapat sambil-sambil tu saya cerita sikit. Dalam surah ni kita dapat perhatikan hukum-hukum yang hukum-hukum tajwid yang terlibat, antaranya yang jarang kita, bukan jarang sangatlah, yang tak terlalu biasa kita jumpa. Macam mak asli tu memang hampir setiap surah tu memang akan ada lah. Kan? Dia mak lazim yang mula-mula tadi tu. Al-haq, macam mak jaiz, mak wajib pun biasanya kita akan jumpa. Satu cara untuk kita tak nak bagi salah ataupun tak nak bagi lebih panjang ke kurang panjang untuk mak, mak wajib dengan mak jaiz, kita boleh baca dua harakat. Dua harakat saja ataupun empat harakat. Macam kita confuse, okey, mak wajib 245 ke 246 lah. Ataupun mak jaiz ni 245 ke 246. So, buat 4 saja ataupun 2 harokat saja. Okey, tapi untuk mak lazim, dia mesti baca 6 harokat. Dan untuk mak lazim, harfi, dia ada contoh macam surah Maryam. Bismillahirrahmanirrahim. Pemulaan dia, kafha ya ainsad. Nah, sebab tiga huruf tu, kaf, ain dengan sad tu huruf mak lazim lah. Ha? So dalam huruf-huruf mak lazim tu, kafha ya ainsad tu, ain ni dia special sikit dalam qiraat kita. Dia boleh baca dengan empat harakat saja. Jadi dia boleh baca kaf ha ya ain sad. Ha, kalau berarti pada huruf ain tadi kita baca empat harakat saja. Okey. Ha, tak ada orang nak baca sama-sama? InsyaAllah minggu depan. Siapa yang ada ni, minggu depan kita standby untuk baca sama-sama. Eh? Saya bagi surah terus lah. Minggu depan ke ataupun minggu satu lagi ke, insyaAllah kita akan baca surah yang biasa orang baca lah. Okay? Ataupun surah yang tak panjang sangat. Kita baca surah Al-Mulk. Siapa pernah baca dulu? Kita baca balik surah Al-Mulk insyaAllah. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu depan. Dan standby surah Al-Mulk. Siapa nak baca ayat, 3 ayat ke 4 ayat ke, kita boleh baca sama-sama insyaAllah.
Sehingga jumpa minggu depan. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.